Mohon, jom kita bawakan untuk anda. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Sebelum itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi menjemput saya pada hari ini. Dan I'm so honored to be part of the Loop Music Festival yang akan diadakan pada 11 Mei nanti bersama dengan rakan-rakan artis yang hebat. And saya akan menyampaikan beberapa buah lagu bersama dengan rakan saya, wakil daripada kumpulan Ekspedisi, Arif Izzul. Terima kasih.